Hello, assalamualaikum guys. Welcome back to Fakhrul Travels Vlog. Thank you kepada semua supporters Fakhrul Travels Vlog yang dah selama sangat sudi untuk support Fakhrul Travels Vlog ni. And ya, kepada siapa yang baru datang ke channel ni, aku ucapkan selamat datang ke Fakhrul Travels Vlog. Dan jangan lupa hit button subscribe, like dan juga hit the notification button bell guys, untuk video-video update video-video yang akan datang ni guys. Banyak video baru yang sangat-sangat menarik untuk korang tonton nanti. So hari ni aku tak nak cakap panjang sangat sebab aku ada terbaca satu artikel ni. Akhirnya sekarang ni kan kita faham kan, sekarang ni musim Covid, lepas tu border kita semua dah tutup kan, betul tak? Kita tak dapat nak travel ke mana-mana. Especially sekarang ni memang terjejas adalah dekat sektor pelancongan. As you guys know lah, since kita PKP tu daripada tahun lepas, bulan Mac itu memang teruk gila sektor pelancongan dekat Malaysia ni. Bukan saja kat Malaysia je, tapi dekat seluruh dunia pun kita memang sekarang ni tengah struggle dalam industri, terutama sekali industri pelancongan lah sekarang. So apa yang aku nak cerita hari ni adalah, dekat artikel yang aku dah baca ni, satu perkara yang menarik bagi aku untuk share dekat korang, iaitu kita panggil sebagai flight nowhere. Flight nowhere, pernah dengar tak korang flight nowhere? So sebenarnya ada satu alternatif yang sangat-sangat menarik bagi aku dalam industri penerbangan ni, yang menarik perhatian kita semua lah as a rakyat marhain ataupun rakyat biasa ni, dan especially kepada para travelers. Alternatif yang aku sebutkan ni yang sangat-sangat menarik perhatian aku adalah satu syarikat penerbangan ni daripada Taiwan telah menawarkan satu flight khas yang dinamakan sebagai flight to nowhere, ataupun kita panggil sebagai penerbangan tapi tak ke mana-mana. So maksudnya penerbangan tak ke mana-mana. Apa korang fikir? Takkanlah maksudnya korang naik flight tu, maksudnya korang masuk dalam badan pesawat tu dan korang duduk je, duduk makan dalam tu je, lepas tu korang keluar. Tapi tu basically restoran sekarang pun ada dah buat style dine macam tu kan, macam makan-makan dalam in terms of pesawat macam tu, betul tak? So sekarang ni flight to nowhere ni, apa korang rasa sebenarnya flight to nowhere ni? Basically idea ni adalah tercetus sebenarnya oleh syarikat penerbangan yang bernama, atas nama Eva Air. Dia dekat Taiwan lah kan flight ni. So diorang telah mencetuskan idea ni untuk menghasilkan satu flight to nowhere pada bulan Ogos tahun lepas. So basically flight ni dia dah start pada bulan September. So idea tercetus bulan 8, start bulan 9. Wow, laju, bagus. So tempoh flight tu untuk ada dekat udara adalah selama 2 ke 3 jam. Dan yang sangat-sangat menarik perhatian aku adalah, yang sangat-sangat menarik, sebenarnya diorang dah open untuk tiket tu, dan tak sampai beberapa jam tiket diorang jual tu fully booked. Korang nampak tak demand? Even though it's like flight to nowhere, but the demand is still there. So macam menarik gila. Korang kau bai. Flight to nowhere ni, even though yelah kita tahu dia fly tak ke mana-mana, tapi but still the demand is still there. So in other words, maksudnya flight to nowhere ni dia laku juga. Kita tak pergi ke luar negara pun, at least kita fly dalam negara pun, it's still like laku juga. Maksudnya kau naik daripada contoh dekat Malaysia ni kan, kau naik daripada Senai Airport, so korang fly dekat ruang udara Malaysia, pusing-pusing selama sejam 2 jam ke apa, and then korang turun mendarat balik dekat Senai Airport. So itu pun kiranya salah satu alternatif yang baik bagi aku, satu idea yang bagus untuk industri penerbangan dan industri pelancongan untuk sustain dia punya daripada bankruptcy ataupun dan sebagainya. Apa yang aku ada baca kat artikel tu lah kan, dia cakap flight ni merupakan flight atas nombor flight 5288. So basically kalau dekat bahasa Mandarin atau bahasa Taiwan, orang cakap 5288 ni as a I love you dad. Macam tu lah yang aku baca lah kan dekat artikel tu. Terkejut kat aku ada ke penerbangan flight to nowhere. Bagus idea dia. Tak tahu lah benda tu betul ke tak, tapi aku yalah, kalau bab benda ni aku belajar benda, tapi you know,
But then aku tak sure lah maksud dia I love you that tu betul ke tak apa kan. Itu based on the articles that I have read before this. Bila syarikat penerbangan ni dia dah cetuskan idea about the flight to nowhere ni kan, apa lagi syarikat penerbangan lain pun start lah untuk mengikut idea yang dicetuskan oleh syarikat penerbangan di Taiwan ni kan. Dengan adanya idea yang sangat-sangat baik dan merupakan salah satu idea yang orang tak pernah terfikir pun untuk buat. Untuk kita fly kita naik flight tapi tak ke mana-mana, kita just dalam negara kita je. Kau pernah terfikir tak? So negara-negara yang telah menawarkan flight to nowhere ni adalah contohnya negara Brunei, Jepun, Hong Kong dan juga Australia lah, yang basically dah 4 negara ni dah telah menawarkan perkhidmatan flight to nowhere ni. Maksudnya diorang telah menyediakan satu flight tu khas untuk aktiviti flight to nowhere je. So kalau korang, contohlah kalau korang ada tempat flight to nowhere, nanti korang tengok dekat paparan skrin, contoh kat KLIA 2 tu kan, yang skrin besar yang untuk menunjukkan estimate time arrival, estimate time departure semua tu kan. Nanti korang ada tengok kat situ dia tulis flight, nama flight tu flight to nowhere. So macam uish, pelik lah. Biasa kan nama Asia, nama Qatar Airways, Korean Air, ni tapi tulis flight to nowhere. So macam wow, hebat. Kalau korang nak tahu juga yang paling mendapat sambutan adalah dekat negara mana sebenarnya berkenaan dengan flight to nowhere ni. Syarikat penerbangan yang paling mendapat sambutan berkenaan dengan flight to nowhere ni adalah syarikat penerbangan di Australia, which is Qantas Air. Dia orang punya demand dekat sana tu gila-gila kau-kau bai. Dia tawarkan punyalah tiket tu ditawarkan, and then tak sampai beberapa jam je tiket tu dah habis guys. Even though diorang tahu diorang naik flight tu tapi tak ke mana-mana pun, but still diorang rasa macam nak lepas ketinggian, nak merasai bagaimana betapa lamanya diorang tak naik flight kan, untuk yelah nak lepas ketinggian, rasa macam aku tak boleh, aku nak naik juga, tak boleh. So mengejutkan lah. Maksudnya flight to nowhere ni pun memang laku guys. So kita tak perlu nak naik nak merasai nak naik flight tu just untuk kita pergi ke satu origin, ke satu destination lain. From the Great Barrier Reef to Uluru, 150 lucky passengers have seen Australia's treasured landmarks aboard Qantas's special flight to nowhere. As Ellie Walsh tells us, the Great Southern Land trip promised a scenic tour with a twist and sold out within minutes. Stepping foot on a flight for the first time in months. Thank you. Enjoy your flight. Thank you. Arms loaded with carry-ons, faces full of excitement. That's the way, perfect. You have a great flight. 7 hours of flying time and their destination, nowhere. Qantas flight 787 to Sydney, now ready for boarding, gate number 10. The Great Southern Land scenic flight starts and ends at Mascot. We love travelling and so on, and as soon as we saw this one here, Jason and I thought we've got to go on this one here and really have a great time. Cheers. Cruising at low altitude, passengers on board QF 787 will take in Sydney's sparkling harbour, the blues of the Great Barrier Reef and the reds of our sacred rock, scratching that travel itch at a time when most people are stuck at home and boosting revenue for our national carrier. Our extended family live in Canada, and I had trips planned to go see them this year, but it hasn't been able to happen. It's been a very challenging year, and when flying's in your blood, I think we're all really struggling, and certainly to our colleagues in Melbourne even more so. Australia ni basically diorang berdurasi adalah selama 7 jam tau. Kalau 7 jam, kalau korang fikir balik kan, it's like macam korang daripada Malaysia nak ke Mekah around 7 hours. Macam, tapi yang 7 hours ni, 7 jam ni, kau just fly daripada Australia kan. So korang fly daripada satu airport tu, korang just pusing je lah dekat Australia tu, pusing lah around 7 jam. And then korang just duduk dalam tu, and then bila dah sampai, dah siap 7 jam tu, korang just landed balik dekat airport yang korang dah fly tu. Yelah, kalau bagi aku, okey lah kan. Macam sonok gak untuk aku sebagai traveller, aku rasa sangat-sangat dapat melepaskan gian untuk travel tu semua kan. At least dapat naik flight pun dah okey lah, cukup lah. Then ada juga persepsi yang cakap membazir lah, apalah, semua tu, betul tak? But still, kalau korang sebagai para traveller yang sangat-sangat menyukai dan merindui untuk pergi travel, especially naik flight, environment of the flight itself, semua tu kan, so korang mesti akan macam tak kira, even though bayar mahal pun, even though bayar macam korang nak pergi satu negara lain pun, korang still nak merasai kerinduan untuk merasai duduk dalam
cabin semua tu kan. So why not? Kalau korang ada duit je, kalau korang apa ni, boleh je try untuk merasai macam mana sebenarnya suasana dekat dalam flight tu. So itulah, ada juga yang macam aku baca dekat Facebook semua kan, aku tengok kan, dia cakap, apa function kau buat benda ni kan? Apa function kau buat flight ni? Maksudnya flight, biasanya flight kan kalau kita pergi mesti ada destinasi yang kita nak tujui, tapi ni maksudnya kau fly daripada satu tempat ni tapi kau patah balik dekat tempat yang sama juga. So macam tak rugi apa motif kau buat benda semua ni kan, betul tak? Sebenarnya lah kan, yang pihak syarikat Australia ni ataupun media dekat Australia ni, sebenarnya diorang dah buat interview dekat orang yang dah naik flight to nowhere ni. So sebenarnya diorang sangat berpuas hati dengan servis yang telah diberikan dalam flight to nowhere ni. And then mostly yang mengatakan dekat dalam flight to nowhere ni sebenarnya, yang menaiki flight to nowhere ni adalah sebenarnya mereka untuk motif diorang untuk naik adalah diorang nak melepaskan gian setelah lama diorang dah terperuk dekat dalam rumah. Lepas tu dah mempunyai stres yang sangat-sangat tak boleh nak dibendung sangat, yang sangat tinggi kan. So diorang macam nak mencari satu masa yang leisure dan mencari satu aktiviti yang untuk melepaskan satu burden yang dekat dalam diri diorang And then mostly yang naik ni pun para-para travellers, and then para-para yang memang suka nak pergi travel. 목적지 상관없이 이동수단 자체를 순수하게 즐기는 게 있었으면 좋겠다라고 생각하고 있던 차에 이런 게 생겨서 저는 너무 좋았죠. 제가 일하느라고 바빠서 아이랑 어디 가고 싶은데 못 갔거든요. 근데 비행기 처음이에요. 그래서 이제 다음에 Itulah, as aku cakap, diorang rasa macam terkurung bila dah lama sangat. And then dia rasa macam satu kepuasan lah. Bila diorang dah naik tu, it's satu kepuasan untuk diorang. So even though dia tahu flight tu tak ada ke mana-mana, tapi but still dia sangat menyukai lah apa yang dilakukan. Satu alternatif yang sangat baik untuk para travellers untuk mendapatkan balik semangat dan ubat kerinduan diorang sewaktu diorang travel. Sambutan dia sangat-sangat bagus lah. Sangat-sangat ramai yang menyukai. Fully book sangat-sangat. Aku macam kau sambutan memang terbaik gila lah. So maksudnya nak cakap demand untuk flight to nowhere ni tak banyak, salah lah sebenarnya. Flight to nowhere ni pun orang pun memang menyukai. Sebenarnya motif dia adalah untuk membuat orang supaya merasai bagaimana sebenarnya dalam cabin flight tu. And then even though tak fly pun kita pernah dengar orang, tapi but still dia dapat merasai macam mana dekat kedudukan dekat atas udara semua tu kan. And viewers aku mesti akan tanya aku, ada tak dekat Malaysia syarikat-syarikat penerbangan macam Asia ke, Malaysia Airlines ke, yang syarikat-syarikat penerbangan yang besar ni kan, ada tak buat yang macam flight to nowhere atau penerbangan tak ke mana-mana ni? So far yang aku ada buat research, diorang tak ada buat lagi lah untuk usulkan buat benda ni. Disebabkan dekat Malaysia ni memang belum ada lagi buat flight to nowhere ni. Sebab benda ni masih baru lagi. Idea tercetus tahun lepas tu, bulan 8 kan. Sebab ada yang pihak sebenarnya yang mengatakan benda ni membazir, dan ada satu pihak lagi yang mengatakan benda ni tak membazir sebab ia demand sebab kita tahu dekat Malaysia ni pun ada juga para travellers yang sangat-sangat nak kan benda ni kan. So bergantung pada individu masing-masing tau. And ada yang mengatakan tak, ada yang mengatakan membazir, ada yang tak membazir. Yang tak membazir ni sebab diorang kata memang diorang nak perlukan nak naik flight, diorang rasa gian semua, diorang memang rasa satu keperluan pada diorang. And korang rasa macam mana? Wajar tak flight to nowhere ni diadakan dekat Malaysia? Ataupun it's like membazir je kalau kita buat benda ni? So shout out dekat bawah guys. Okay guys, so itu saja untuk video kali ini. So it was a short video je, macam tak adalah panjang sangat. It's just an explanation about flight to nowhere ni kan. So ini adalah satu info yang menarik untuk kita semua, sebab bagi aku tak ramai yang tahu about flight to nowhere ni so far, especially pada para travellers yang kalau korang rasa macam aku tak cakap lah kat Malaysia ni, so far kat Malaysia belum ada lagi flight to nowhere ni. Kalau dah ada nanti boleh korang try kan untuk cuba. Kalau nak naik dan nak melepaskan gian boleh je. So ini adalah satu alternatif yang baik untuk syarikat industri penerbangan untuk sustain dalam industri ni. So apa pandangan korang buat video kali ni berkenaan dengan flight to nowhere? Kalau korang ada rasa macam nak naik ke flight to nowhere ni, korang boleh shout out dekat bahagian comment section kat bawah tu. And jangan lupa untuk hit the button subscribe, like dan juga hit the notification button bell guys untuk video-video yang akan datang. So aku rasa itu saja untuk video kali ini. Kita jumpa lagi di next video yang akan datang. Bye.